Okay, mesyuarat Majlis Presiden pada tengah hari ini, kita telah pun berbincang beberapa perkara yang melibatkan perkara-perkara berkaitan dengan parti, berkaitan dengan jawatan kuasa disiplinari dan juga beberapa perkara lain yang berkaitan dengan urusan kerajaan. Yang pertamanya, Majlis Presiden hari ini telah pun berbincang dengan panjang lebar berkaitan dengan siri-siri transformasi parti yang akan dilakukan selepas pada ini. Siri-siri transformasi ataupun perubahan-perubahan yang akan dibuat khususnya dari segi penyusunan semula susunan parti, sama ada di peringkat cawangan, di peringkat bahagian, di peringkat negeri dan juga di peringkat pusat. So ini termasuk cara-cara bagaimana kita hendak menyusun semula parti di berbagai peringkat, sama ada di cawangan, di bahagian dan juga di peringkat pusat. Kita juga berbincang berkaitan dengan cara ataupun sistem memasuki bagaimana seseorang ahli dapat memasuki sebagai ahli parti. This is with regards to members admission to the party. Selepas itu, kita juga berbincang berkenaan dengan penubuhan cawangan-cawangan yang perlu kita ambil kira berkaitan dengan kedudukan pengundi-pengundi dan juga di tempat ahli-ahli yang ingin menyertai sesebuah cawangan itu berada. Kita juga berbincang bagaimana pemilihan pengerusi perhubungan negeri parti perlu dilakukan dan juga cara pemilihan presiden parti yang juga kita bincang dengan panjang lebar. Tetapi hari ini mesyuarat Majlis Presiden, kita telah pun membuat keputusan untuk menerima cadangan daripada si usaha organisasi parti, there's a party national organizing secretary, yang melibatkan perkara-perkara berkaitan dengan cara permohonan untuk menjadi ahli parti, cara untuk menubuhkan cawangan-cawangan baru parti, dan juga kita perlu menyusun semula dari segi keahlian parti. Dan berkaitan dengan penyusunan pemilihan ataupun bagaimana pengerusi perhubungan negeri dan juga presiden parti perlu dipilih, perkara ini walaupun kita telah pun berbincang, tetapi kita berpendapat bahawa kita perlu memahami serta berbincang dengan cara yang lebih menyeluruh lagi.
Jadi perkara ini kita tidak buat apa-apa keputusan pada hari ini, dan kita akan berbincang, kita akan mendapat maklumat-maklumat feedback daripada anggota-anggota parti yang lain, dan juga kita juga perlu melihat dari segi perundangan from legal point of view tentang cara-cara pemilihan ini. Jadi ini kita akan kaji dengan lebih mendalam, kita akan berbincang dengan lebih menyeluruh sebelum kita membuat keputusan terakhir berkaitan dengan cara bagaimana pengerusi perhubungan MCA negeri sama ada perlu dikekalkan dengan cara yang ada ataupun kita membuat satu cara yang baru, dan juga cara pemilihan Presiden MCA ataupun pucuk pimpinan parti termasuk timbalan Presiden, naib-naib Presiden dan juga ahli-ahli jawatankuasa pusat yang akan kita tentukan kemudian. Itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua yang juga kita bincang ini berkaitan dengan ada yang kaitan dengan jawatankuasa disiplinari, jawatankuasa disiplin. Oleh kerana pada akhir-akhir ini ada tersiar dalam akhbar-akhbar ataupun ada ditimbulkan oleh ahli-ahli ataupun orang-orang tertentu mengapa pada dalam mengendalikan kes-kes disiplin oleh jawatan kuasa disiplin parti ada soalan-soalan yang tanya mengapa kes-kes tertentu sahaja yang dipilih ataupun mengapa aduan-aduan berkaitan dengan kes-kes yang tertentu sahaja diperbicarakan oleh jawatankuasa disiplin parti. So di sini ingin saya menjelaskan bahawa dalam mengendalikan kes-kes disiplin ini, jawatankuasa disiplin tidak memilih ataupun tidak ada tujuan untuk menimbulkan kes-kes tertentu ini. So it is not with this intention that the disciplinary board has make and handle all those complaints from the members. Apa yang saya nak jelaskan di sini iaitu Majlis Presiden Parti dalam mesyuarat pada bulan Mac telah pun memutuskan bahawa semua kes-kes ataupun aduan-aduan berkaitan dengan kes-kes disiplin yang telah pun diterima oleh parti sebelum pada kepimpinan baru pada kali ini perlu dibawa ke jawatan kuasa disiplin yang baru ditubuhkan ataupun ditubuhkan oleh kepimpinan baru ini. Jadi ini keputusan telah pun dibuat dan Majlis Presiden pada bulan Mac telah pun bersetuju dengan sebulat suara bahawa kes-kes ini perlu dikendalikan dan ia perlu diuruskan dengan seberapa cepat yang boleh oleh jawatankuasa disiplin yang baru ditubuhkan pada kali ini. Jadi jawatankuasa disiplin dalam mengendalikan kes-kes ini telah pun menguruskan kesemua kes-kes yang telah pun dibawa daripada jawatankuasa disiplin dulu kepada mereka untuk dibicarakan ataupun dibuat keputusan oleh jawatankuasa disiplin. Jadi jawatankuasa ini
mengendalikan keseluruhan kes-kes ini. Jadi soalan bahawa jawatan kuasa disiplin ingin ataupun dengan sengaja memilih kes-kes tertentu untuk dibicarakan, ini adalah tidak benar dan tidak timbul sama sekali bahawa mereka ingin sengaja memilih kes-kes tertentu saja. Jadi ini perlu saya jelaskan bahawa kedudukan sebenar yang apa yang dibuat dan dilakukan oleh jawatan kuasa disiplin. Dan mesyuarat hari ini juga kita telah pun membuat keputusan bahawa mana-mana ahli atau mana-mana ahli parti sama ada menerusi akhbar ataupun media-media tertentu termasuk dalam internet ataupun blog yang mengancam ataupun membuat sesuatu ulasan ataupun statement yang boleh merosakkan imej parti ataupun yang telah pun mengkritik pemimpin-pemimpin parti dengan tujuan untuk merosakkan kedudukan ataupun parti kedudukan pemimpin-pemimpin ini dan seterusnya boleh merosakkan imej parti. Mencorak hari ini kita telah pun membuat keputusan supaya kes-kes seperti ini juga perlu dibawa ke untuk dikendalikan oleh jawatan kuasa disiplin parti. Okay.